was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Isu penceraian Bella Astila dengan Alif Aziz memang mencetuskan huru-hara dalam media sosial. Mana tidaknya tidak cukup dengan pendedahan gila, Bella mengenai suaminya muncul pula watak ibu mentua Bella yang tidak berhenti memberi semangat kepada anak lelakinya. Macam-macam hal, namun paling diva rasa lucu apabila ramai tidak sabar menanti perkongsian Ruhainis, yaitu petikan kata-kata islamik dalam laman Instagram. Ruhainis sudah boleh buat buku 99 kata-kata Ruhainis, meski laku keras, perli netizen. Dalam masa yang sama, netizen juga menyular tindakan Ruhainis berkongsi petikan sebegitu kerana dilihat seperti menunggang agama atau menggunakan kata-kata islamik untuk dilihat mulia. Mungkin itu sekedar perkongsian secara rawak, tetapi hanya tuan badan saja tahu niat sebenar. Kes cerai Bella dan Alif pasti akan berlarutan dalam tempo masa yang lama. Itu sejenfo hari ini. Sekian dan terima kasih.